Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, hari ini update terbaru. Ini dah pasang. Hari ini nak pasang cover set. Cooling engine. Lagi? Pasang apa lagi? Hidup lah. Boleh hidup lah. Kuih pelak dah pasang. Saya kena buka balik pancit ni. Set ni polish ke apa? Polish ke? Kau set semua polish?
Okey. Kulit enjin dah pasang. Guide dah tukar. Kabel ni dah pasang. Repair kit dah tukar. Koset belakang dah masuk. Tinggal IC ni lupa beli. Lepas tu plug masuk tank berhidup. Okey, motor kita try. Puasa.